Saya ingin juga membawa satu lagi perkara ini, iaitu soal 1MDB. Saya bawa soal 1MDB ini adalah saya merasakan bahawa apabila kerajaan melakukan penyelesaian dengan Goldman Sachs soal isu 1MDB ini, kita tahu semua, sebelum ini kita tak tahu, tetapi apabila mahkamah di Amerika ataupun DOJ, telah mengeluarkan fakta-fakta yang menunjukkan bahawa Goldman Sachs adalah merupakan financial advisor, financial advisor dan lead manager kepada isuan of tiga bond ini. 1.75 bilion pada tahun bulan 5 2012, lagi 1.75 bilion pada bulan Oktober 2012 tak silap saya, kemudian bulan Mac 3 bilion US dollar. All together 6.5 bilion. Ini adalah financial advisor dan lead manager yang ditugaskan untuk keluarkan bond ini. Dan mereka mendapat manfaat fees atau yuran sebagai financial advisor dan lead manager sebanyak 606 bilion US dollar, hampir 10% daripada jumlah bond yang dikeluarkan. Yang pelik saya ini ialah kita dah tahu mereka ini bersalah turut bersalah. Tapi kenapa kita menyelesaikan settlement ini dengan begitu rendah sekali? Kita menyelesaikan hanya 2.5 bilion US dollar. Sedangkan kita ada exposure 6.5 bilion. Kemudian kita ada pula lagi satu term yang kita merasakan bahawa is okay for Goldman Sachs nak guarantee kita 1.4 kalau tak boleh recover. Macam mana tak boleh recover? 1.4 bilion dengan 2.5 bilion ini diasingkan dua figure yang berbeza. Hari ini Goldman Sachs memberitahu kita bahawa 1.4 bilion pun dia tak payah bayar. Sebab apa? Sebab dia merasakan bahawa collection yang kita dapat daripada penalti yang kita kenakan kepada M-Bank sebanyak 2.8 bilion. Penalti yang kita kenakan kepada Deloitte, penalti yang kita kenakan kepada KPMG 300 over billion... Deloads 300 over billion... Uh, 300 million... 330 million... 330 million dan... M-Bank 28 billion... Dia ambil penalti yang kerajaan kenakan kepada entiti dalam Malaysia ini... Nak ditolak dalam 1.4 billion... Yang ini saya nak mentikaikan... Bagaimana... Peguam... Yang mewakili 1NDB... Sepatutnya... Apabila dia mewakili 1NDB... Dia mesti melihat kepentingan YNDB. Bukan kepentingan Goldman Sachs. Sebab dia dah clear cut dia menipu kita. Dia telah memanfaat 606 bilion US dollar fee. Macam mana kita allow Goldman Sachs just to run wild like that? Sedangkan the senior management of Goldman Sachs terlibat dalam perkara ini. Begitu clear dan terang. Kalau tidak, takkanlah mahkamah dan juga DOJ make it very clear to Malaysian government that dia terlibat government set dan soal ini. Tuan, Tuan yes. sikit. Minta penjelasan. Sa yang mana satu Tuan Sa? Terima kasih. Terima kasih. Terima, kasih Tuan, -tuan, -tuan. Terima kasih, uh, Tuan, -tuan Speaker. Tuan, Tuan Speaker, isu yang dibangkitkan ini adalah satu isu yang sangat penting uh, kepada kita semua. Kes 1MDB telah pun menjadi satu kes yang menjadi rujukan bukan sahaja kita di Malaysia tapi seluruh dunia uh, berkaitan dengan dua perkara. Satu kesalahan yang berlaku dari sudut jenayah dan kita juga ada apa yang disebut sebagai uh, sudut sivil di mana kita ni harus uh, lihat kepada bagaimana kita dapat balik wang uh, yang kononnya telah pun diambil atau dikeluarkan semasa berlaku masalah ini. Apa yang saya dengar Tuan Speaker adalah bahawa walaupun exposure kita ataupun apa yang kita lihat sebagai kehilangan kita 6.5 bilion tetapi perjanjian yang diadakan yang telah dimeteraikan kononnya hanya untuk kita mendapat balik 2.5 bilion. Saya rasa ini satu perkara yang cukup penting kerana kita kena tahu secara terbuka, transparan, apakah yang sebenarnya berlaku. Kenapa daripada jumlah yang sebesar itu dan jumlah 6.5 bilion itu, saya minta Titi Wangsa untuk memberi pengesahan dan pencerahan perkara itu, 6.5 bilion itu masa itu. Kalau kita lihat campur apa yang disebut sebagai faedah dan sebagainya, jumlah dia lebih besar, mungkin dekat 9 atau 10 bilion. Jadi daripada jumlah besar itu, bagaimana kita ini boleh selesaikan dengan menggunakan rojok kepada jumlah 2.5 bilion. Ini satu perkara yang saya rasa perlu uh, dijelaskan dengan baik kerana kita kena tahu. Ini bukan soal sejuta dua. Ini soal berbilion-bilion ini. Dan juga berkaitan dengan satu perkara yang diketahui umum seluruh dunia berbincang perkara ini. Saya minta uh, sekiranya uh, Titi Wangsa boleh menjelaskan perkara ini. Exposure dia 6.5 bilion tapi at that time. Apabila masa recovery itu kalau kita ikut undang-undang yang sedia ada, jumlah dia sepatutnya lebih tinggi. Adakah itu benar uh, yang bermakna Tiri Wangsa? Sila Tiri Wangsa. Terima kasih. Datuk Seri Fika, saya bersetuju. Apabila kita mempunyai 65 bilion hutang dan mereka yang raisekan bond ini 65 bilion US dollar mendapat fee 606 million US dollar. Saya betulkan tadi bukan bilion, million. 606 million US dollar. Sudah tentu apabila kita ada lawyer yang mewakili YNDP ini. Dia mesti melihat ini secara total. Berapa banyak interest yang kita dah bayar. Soalnya sekarang ini, dulu mungkin kita tak tahu. Tetapi bila kita dah tahu bahawa Goldman Sachs terlibat secara langsung. Menjadi financial advisor dan juga lead manager. Dia juga advise dan dia juga beli bond tersebut. Dan dia pusing semua. Akhirnya dia dapat banyak tu. Dan dia know that this bond is not necessary. Apa yang saya nak tekankan ialah Apabila berlaku penyiasatan ini saya nampak bahawa penyiasatan ini hanya tertumpu kepada politik dia sepatutnya melibatkan semua pengurusan agak impossible sesuatu organisasi yang mengeluarkan 65 bond, 65 6.5 bilion bond hanya satu orang saja yang tu naik turun naik mahkamah one upon to the senior management yang dapat gaji besar-besar million, -million ni jadi ini yang saya nak supaya saya nak yang amat berhormat tambun kena perhatikan benda ini. Sebab saya tak nak Perdana Menteri pada masa-masa akan datang apabila kita ada skandal, semua orang yang bekerja dalam entiti-entiti tersebut offer themselves to be a crown witness. That's wrong. Kita kena investigate kenapa mereka ini dapat gaji besar-besar Lepas tu bila ada masalah, letak kat tangan semua orang. Semua oleh seorang saja. Saya rasa tak adil. Kalau ada masalah ambil tindakan. Tetapi pihak pengurusan yang bekerja berpuluh-puluh tahun-tahun dalam entiti ini, kemudian dia tak dapat tiba salah. Eh, macam mana ni? Ini cerita kartun. Jadi saya nak minta, Tuan Deputu, saya nak minta, kalau boleh kerajaan, melihat bagaimana peranan peguam yang mewakili YNDB dan siapa-siapa yang terlibat dalam negosiasi ini. Kenapa tidak file saman Goldman Sachs di US? Kenapa negotiate without putting the file? Selalunya kalau you saman, lepas tu baru negotiate, the pressure is better. Tapi you saman tak ada Goldman Sachs dekat US. You saman kat sini nak buat apa? Saman sana bila you saman kat sana barulah the pressure then the pressure is strong barulah dia nak bercakap jadi tuan-tuan uh, ya, ya, ya datuk, datuk uh, yang dipetua saya nak kalau boleh kita tengok balik asset recovery asset recovery 1MDB ni banyak tetapi kita tak nak government sek ambil fine yang kita buat kita fine 1MDB kita fine M bank 28 bilion, kita find Goldman uh, Deloitte KPMG, dia tak boleh tolak daripada Perjanjian yang dia dah sign 1.4 triliun uh, 1.4 bilion US itu Dia kena bayar Dia tak boleh tolak daripada apa yang kita nak buat